Assalamualaikum. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan mulakan macam mana nak buat rakaman nak buat apa ni Google Form dengan untuk ada function quiz ataupun test dan multiple choice dengan ada jawapan dan markah. Okey. Okey, kita pilih okey, kita dah ada Google Form. Nampak ya, kita ada Google Form. Okay. Ni pada Google Form. So kita kena buat baru lah, from scratch. Kita ambil new blank Google Form kan. Kalau tak nak pakai apa ni, tak nak pakai apa tu template pun tak apa. Nampak ya? Ya, nampak. So ni saya namakan test. Okay, ni buatlah description. Test paper apalah ya, nama test dia. Dan saya SPT contohlah 234. Oh boleh lah. Itu okay, ini template ni kosong. Oh, kosong sorry. SPT ini tak apa lah. 234. Okey. Dekat sini function ni sebelum nak jadikan benda tu ni kita okey pilih template nak jadikan quiz lah Jadikan quiz dekat setting ni, nampak tak yang tepi ni. Nampak ya? Ni setting ni. So yang general ni kalau nak minta dia orang isi email, collect email lah. Kalau tak payah, tak payah lah. So ini untuk limit untuk satu respon. Ini kalau untuk kadang-kadang pelajar tak gunakan email kita kan. Jadi tak payahlah restrict untuk UiTM saja. So respon can edit ni. So tak, kita tak tick lah dua-dua ni. Supaya mereka tak boleh edit apa yang dia orang dah hantar Okay. So untuk presentation tak ada apa. Ni kalau nak tunjukkan dia orang punya apa yang dia orang dah ambil berapa soalan kan, bolehlah letak tick yang atas tu. Apa itu kalau nak shufflekan question pun boleh kat sini. Ni soalan nanti kita ada buat 3 soalan, dia akan shuffle orang lain nampak soalan lain. So dekat yang ini kita pilih quizzes ni. So by default dia adalah Google Form. Dia tak ada konsep multiple apa? Tak ada konsep nak bagi markah tau. Dia borang je lah. So kat quiz ni yang boleh dibagi markah. So kita letak kat quiz, mainkan quiz. Yang ini kalau orang pakai Chromebook lah, so kita tak payah, kita tak guna Chromebook, tak ada. So kita tak bagikan jawapan selepas immediate after dia submit, kita tak bagikan jawapan. So kita letak letter lah, maknanya jawapan tu kita buat kemudian. Lepas tu miss question kat sini, dia maksudkan kat sini dia tulis identify which question were answered incorrectly. So ini untuk responden boleh nampak mana yang dia jawab salah. So ni bawah ni responden punya, apa yang responden boleh nampak kan. So kita tak payah tick lah miss question ni, mana mana yang salah tu dia tak payah tahu kan. So untick kan. Yang ini pun responden show the correct answer for each question after release. Okay, ini pun kita tak payah beritahu dia lah. Kalau nak beritahu pun mungkin kita beritahu markah. Nak beritahu markah tak kat dia? Buat masa sekarang, nanti dulu kot. Tu tak payah tanda lah. So sekarang ni semua dah okay, quizzes. So dia akan convert Google Form jadi bentuk format, ada function quizzes. Ada function quizzes di mana dia akan boleh masukkan markah. Yang ni dia taruh ni lah, dia taruh mungkin kita boleh validate email ya. Okay, change setting, kalau tak nak collect email buang lah. So dia tak ada collect email. So question satu ni, soalan satu lah ya. Soalan satu, apakah nama ibu negeri Selangor? Contoh je lah ya. Buat je lah dua jawapan. Okay, so option satu, nak kata A ke B tak kisah sebenarnya, option je. Yeah. Nak katakan A ke B ke tak kisah. Lang. Tambah nombor 2. B, dia automatik buatkan ya. Dia automatik buatkan. Sebab kita dah buatkan ABC tu. Contoh buat 3 je lah ya, senang. So kita nak bagi jawapan ni yang mana? Dan nak bagi markah.
So macam mana nak bagi jawapan? Macam tadi puan tanya, mana kita nak bagi markah kat dia terus dapat jawapan kan? So klik kat answer key ni. Answer key ni, dia okay, nak bagi markah berapa? 5 ke satu soalan? Katakanlah 1.1 markah. Macam itulah, kalau 1 point nak bagi 5 markah. Kalau saya buat 3 soalan dapat 15 markah. Contohlah. So saya tick kat sini, apakah nama Ibu Negeri Selangor? Saya bagi jawapan. Shah Alam. Nampak? Kat sini. So, ni dah kita nak pilih jawapan lah kan? Kita yang tentukan jawapan dia kan? Yeah. So, boleh tak sampai sini? Boleh ya puan? So markah ni depend lah nak bagi pemberat dia 1 ke 2 ke. Nanti total markah, kalau ada, saya contoh buat 3 soalan, nanti saya bagi 5 markah, dia jawab semua betul dapat 15 markah. Kalau nak buat satu-satu, buatlah satu-satu. Satu markah, satu markah ni pemberat markah je lah. So done. So dia akan nampak macam ni lah. Nampak tak? Kita yang nampak ni. Macam dia orang, dia nampak bentuk lain lah nanti dalam bentuk bila saya bagi link. Tak apa, kita buat 2 lagi soalan ya. So saya buat duplicate. Saya malas nak salin soalan. Saya duplicate je lah. So sekarang ni soalan kedua. Edit je kat sini kan. Apakah nama? Nama Ibu Negeri je lah, senang. boleh macam tu. Okay, ni saya edit. Jawapan dia kat sini pula. Kat sini. Tukarlah apa-apa. Okay, so pilih jawapan ni balik semula. Jawapannya saya tukarlah pula walaupun saya duplicate tadi, dia akan ikut template B yang atas . So saya tukar jawapan, kalau ada 2 jawapan pun boleh . So saya buat info macam tu . Nampak tak? Beza dengan yang atas ni. So done. Okay, done. Saya buat lagi satu soalan contoh je lah, nak buat duplicate je lah. So ni required ni, apa lagi function ada kat sini, description, shuffle, ni shuffle ni order pun boleh kat kat situ. So saya buat apa, ambil yang simple-simple je lah . Nanti kita boleh tengok lah, saya nak buat multiple ni. Ni apa? Okay, ini tadi kita buatlah. Okay. So, pilihlah. By default dia ikut yang soalan tadi sebab saya duplicate. So, jawapan yang sebenarnya dekat C. So, saya buanglah ini. So, mungkin maknanya kat sini ada possibility dia boleh buat 2 jawapan kan. Depend lah. Itu bentuk-bentuk soalan lah. So, done. Kalau dia orang kena jawab semua, you kena letak required kot yang ni. Dia orang kena jawab semua lah, maknanya dia orang tak boleh skip. Required. Haji nak tanya. Soalan 3. Kalau tadi saya nampak kalau jawapan betul 5 point, kita yang decide 5 point tu di mana ? Sekejap. Kita masa ke answer key ni. Answer key ni belah kanan. Oh, kita decide di situ nak letak. Sebab saya buat 3 soalan, saya nak bagi 15 markah. Saya buat 5. Kalau buat 10 soalan, 1 markah, 1 soalan, tulislah ni 1. Gitu. Jadi macam kadang-kadang kita nak bagi, tengoklah kalau kelas tu nak 60%, katakan kita buat 5 soalan, bagilah 6. Kan macam itulah. Kalau ada katakan 60%, nanti saya nak bagi markah total ni 60, tapi saya buat 10 soalan, saya bagilah 1 markah tu 6. Jadi 10 soalan dia jawab dapat 60% lah, 60 point lah kan. Depend lah. Itu just matematik untuk ni lah. So ni soalan 1, soalan 2. Ni boleh edit lagi lah kat sini. Saya bagi link kat puan nanti. Puan mungkin boleh jawab soalan tu. Okay, ni saya nak letak tanda asterisk ni, maknanya dia kena jawab semua soalan. Kan? Kadang-kadang dia boleh skip. Okay, kat sini. Okay. Boleh answer dan okay. So ni saya buat ni semua dia kena jawab soalan lah, tak ada boleh skip apa-apa soalan.
Okey dah. Dan okey dan okey. Okey. Lepas tu mungkin nak tambah apa-apa kat bawah ni, tukarlah. Landscape apa ni? Nak upload tu itu je, tak ada apa-apalah. Ini kalau nak buat soalan, tak ada, nak buat teks je pun boleh jugalah. Ini tak ada apa-apalah, saya nak tutup je soalan ni. Saya buat tadi je lah. Delete je. Okey, so tiga soalan ni saya share kat awak, kat anda ya. Saya send. Ini macam biasalah. Pendekkan soalan ni. Saya bagi link ni untuk awak jawab. Okey. Sekejap ya. Saya bagi kat dalam WhatsApp lah kot ya. Boleh. Kat dalam WhatsApp. Cuba jawab. Nanti kita tengok markah kat respon. Nak bagi betul ke salah ke, tak kisahlah. Mungkin bagi satu salah, yang lain betul. Kan? Sekejap ya. Okey, nampak. Nanti dah jawab belum? Sekejap baru nak try ni. Okey, saya try je lah ya. Lepas tu terus submit ni. Aha. Okey dah submit. Nampak tu. Awak jawab semua betul tu. Tapi awak tak tahu jawapan kan? Apa yang awak dapat? Tak tahu. Tapi macam saya tahulah. Tapi saya tadi tak minta. Patutnya kena isi borang lah kat atas tu, email ke apa, nampaklah siapa dah buat apa kan. Nanti dekat form ni kena adalah masukkan apa, nama apa semua kan. Okay. Apa tu student, saya buat student, ada yang student boleh submit, ada yang student tak boleh submit. Saya pun pelik, terpelik dan macam ni. Macam ni nama. Okay, Haji, boleh patah balik ke tempat di mana setting tu? Boleh saya tengok setting Haji buat macam mana? Untuk quiz, untuk jawapan ini nama, lepas tu kita masuk answer je. Okey, lagi satu nombor pelajar, nombor apa yang penting, nombor pelajar lah ya. Nombor matrik slash group. Nombor matrik ya. Nombor matrik slash kumpulan. Terus buat asing-asing kot. Nombor kumpulan lain. Ke sama dalam kumpulan yang sama. Oh, nak dalam ni nombor matrik dan nombor kumpulan. Ya. Yeah. Dan lah. Nanti dia orang bagi nombor satu, salah satu pula. Kan? Kan? Nanti dia orang tulis dalam ni. Nombor matrik, nombor kumpulan ataupun kurungan kumpulannya. Saya buat slash je tak boleh. Boleh ke? Boleh, takut saya dia orang tak faham. Oh, saya je kalau macam ni. Ya. Kan macam ni dia orang faham lah. Nama penuh. Nombor pelajar, nombor matrik lah ya. Okay, question. Nanti, okay, saya save. Okay, ni dah. Oh, nak tengok setting ya? Saya nak pergi tengok dekat bahagian setting tu. Setting yang mana satu? Setting bahagian kanan sebelum, sebelah button send. Oh, sebelum button send. Kat setting, question, send ni. Oh, setting atas ni. Setting atas ni tak ada usia apa dah. Dekat bahagian sini. Ni setting. Ini nak nak setkan jadi quiz tadi. Sini, general saya tak ambil email dia. Kalau nak ambil boleh, nanti dia kena isi email. Nak tak nak dia kena isi email. Boleh juga you nak. Ataupun you nak ambil nombor phone. Penting tak? Tak penting. Tak penting. Nama dengan nombor pelajar yang penting kan. Setting ni yang masukkan ni. Okay. Setting ni dekat depan ni, dekat general, limit satu respon saja. Dia tak boleh jawab ulang-ulang. Yang lain tu saya tak bagi dia nampak. Macam tadi you dah buat, dia tak nampak soalan, dia tak boleh edit soalan. Semua kat bawah ni. So saya antik semua ni. Saya hanya ni respon will require. Ni dia kena login dekat Google lah. Sama dia gunakan Google Pelajar ataupun ni. Limit satu respon. Lepas tu kat presentation, nampak tak progress bar masa you jawab tadi? Ya. Lepas tu soalan mungkin berubah. Perak, negeri Kelantan, apa? Negeri Perak, negeri Selangor dengan negeri Kedah. Mungkin dia tak sama dengan susunan saya. Soalan tadi tu mungkin dah tak perasan kan. Okay. Lepas tu kat sini shuffle dengan show progress bar. Itu je. Yang lain saya tak letak lah. Okay. Lepas tu dekat quiz. Kat quiz ni make it quiz lah. Kalau tak dia jadi Google Form lah.
Lepas tu yang dekat Chromebook ni tak payah buat apa-apa. Lepas tu release grade ni saya tak bagi jawapan markah terus. Tak ada mana bila dia habis dia tak tahu jawab markah dia apa. Okay. Lepas tu yang lain semua saya antik. Ni responden tak bagi nampak apa pun dia tak, saya tak bagi nampak. Jawapan salah pun tak nampak, jawapan betul pun saya tak bagi nampak. Dan apa point pun markah pun saya tak bagi. Jadi dia nampak hantar macam puan hantar tadi lah. Kosong je lah. Dia submit je lah. Dia berserah je. So cuma puan nanti yang nampak kat sini lah. Kan? Ini individu. Cuma tadi saya tak letak nama dengan markah. Cuma puan buat balik saya hantar lagi sekali eh. Boleh. Kita tengok yang ada yang saya perlukan markah. Saya perlukan nama dengan grup tadi. Macam mana bentuk yang puan akan isi. So puan akan hantar. Saya hantar lagi sekali eh. Okay. Yang ini dengan nama eh. Dengan nama dan kumpulan. Try boleh tak? Okay, kita tengok. Try jawab salah satu. Jangan jawab betul. Dia kata you already responded. Tak boleh nak isi. Guna email lain lah. Itu dia maknanya dia tak boleh ulang soalan ni. Mana berfungsi lah tadi. Okay, pergi login pakai email lain. Buka dekat browser lain untuk test je lah. Tadi pakai browser apa? Katakan Chrome, buka kat browser Edge, Microsoft Edge. Pakai email lain dengan pakai email tadi. Sebab ni dia require email tak salah saya. Okay. Dia Google macam Google Form lah, Google lain lah. Dia kan minta, kerisi apa dia minta ni kan. Boleh dah? Dia asyik tanya, sign in to continue, you must be sign in. Your identity will remain anonymous. Saya guna email lain tapi... Email personal? Ya. Tadi email ke ATM? Dia masih keluar yang signage, apa? Sign in to continue tu. Tak boleh eh? Tak boleh. Saya cuba tutup UITM punya email lah. Tak ada kot. Okay, saya mungkin kena tukar setting ni lah. Macam mana? Supaya dia hanya boleh buka pakai email lain ni. Kat sini. Oh, saya tak buat yang ni. Restricted to user je. Bukan untuk UITM. Mana orang luar pun boleh. Dia masih keluar sign in continue. Report abuse to fill out this form, you must restrict to user in your ATM. Ini kalau kena pakai email you all. Okay, mungkin dia dah detect PC tu. Mungkin kena tukar PC lain ataupun laptop lain. Okay, tak apa saya try. Saya try dia jawab pakai browser lain. Kalau saya sekarang ni saya cuba jawab guna handphone eh. Ya? Try. Oh, you have already responded juga. Sebab Gmail dalam tu sama. Okay, saya dia detect sama ada dia detect IP apa. Okay, saya jawab eh. Saya dapat ni random soalan ni. So, okay. Untuk jadi selamat, jangan letak nombor soalan. Sebab nanti soalan tu random, dia shuffle. Bila dia shuffle, soalan mula-mula keluar soalan nombor 2 saya sekarang. Jadi saya buangkan ni supaya bila dia random nanti dia tak tahu soalan tu soalan berapa sebenarnya. Habis student pun akan tengok jadi random lah gitu. Student tak tahu soalan berapa-berapa dia tak tahu. Cuma dia nampak soalan jawapan. Macam ni saya tunjuk ya. Saya sharekan lagi satu screen. Saya boleh isi soalan tu. Ini saya sebagai pelajar nak menjawab soalan. Nampak tak? Ya. Okey, dan nama tadi kan nampak soalan 2 terus. Padahal patutnya soalan 1 lah kan? Okey, nombor matrik. Boleh pakai wire lah. Tak payah tak nombor. Jadi pening pula nanti. Okey, ini nombor matrik saya, nombor kumpulan. Nombor kumpulan nampak ni. Dia sebab kita tak buat compulsory. Patutnya kita tak compulsory kat sini nanti. Supaya diorang isi juga. Boleh eh? Ya, boleh. Okay, nombor kumpulan 4. Itu sebab saya asingkan nombor
Kalau tak nak asing kan nanti dia orang mungkin terlepas pandang nombor kumpulan tu. Haji, kalau misalnya dia daripada kumpulan yang sama, contohnya kumpulan A kan, kita nak senang cerita pun kita buat satu lagi form, satu lagi... Nanti kita save ini set A lah. Nanti untuk soalan orang grup B, set grup, set B. Duplicate je soalan ni semua. Hantar lain, hantar landing ah. Dia bukan buat soalan yang sama. Bukan gunakan link yang sama ni, nanti dia orang akan dapat link lain. Nanti saya ajar yang tu. Okay. Kita duplicate namanya. Duplicate the whole form, the whole quiz. Ini nanti tak payah, patutnya you just boleh nanti saya ajarlah edit kat sini. Ni kumpulan satu. Kat tajuk ni, test ni kumpulan satu. Kumpulan A ke, macam tu lah. Nanti kumpulan B. Dekat tajuk tu you dah ubah. Haji, dekat button asterisk required yang warna merah tu, dia memang automatik keluar ya? Sebab saya dah settingkan untuk dia kena jawab. Oh gitu. Kalau tak nanti dia ada yang dia skip. Ataupun terlupa nak jawab. Dia terlupa nak jawab, nanti dia submit je. Okay, macam ni Negeri Perak, saya jawab Ipoh. Ni patutnya nak susunan, sebab dia shuffle dengan soalan, nampak tak ni kelemahan dia? Shuffle dengan ni pun shuffle. Kalau macam tu kita antik je lah shuffle soalan. Shuffle tu antik, kamu boleh juga. Ni nama penuh. Sebab dengan ni pun dia kira soalan kan, dia shuffle lah. Tak apa, belajar daripada kesilapan. Okay, apakah Negeri Kedah, Kulim ni bagi jawapan salah. Ni nampak lah page 1. Ni kalau buat banyak page, boleh juga nak buat banyak page tapi tak payah. Tak perlu kalau soalan tak banyak. Bukan misalnya, okay, saya buat satu betul, dua betul, satu salah, saya submit. Saya tak nampak apa-apa kat sini kan. So saya patah balik dekat tempat quiz tadi. Dekat mana ya, saya tutup sekejap ya. Stop presenting, saya share balik jawapan dekat quiz tadi. So sebab dia shuffle yang ni, nanti kita tak payah buat nombor satu, nombor dua semua tak payah buat lah. Soalan-soalan semua. Okay, respon dua orang. Nampak yang ni. Okay, nampak macam ni lah. Ni nampak lah nanti nama siapa apa jawab apa lah. Ni nampak macam ni lah. Tapi you nampak markah tak untuk dia orang ni? Dekat sini total point 15. You boleh buat Excel lah nanti. So dekat Excel ni you akan nampak lah ni test. Dekat test ni nampak lah markah dia orang punya je. So dia akan nampak lah macam ni, sipolan nampak tak? Dia dapat ni, saya jawab salah satu kan, dapat markah dia 10 je. Dari 3 soalan 15 kan. You nampak lah nama si Polan ni, nama dengan nombor matrik, nama, nombor matrik, markah. Nanti boleh susun lah. Dan Excel ni ubah, ni jawapan yang dia jawab. Okay. Haji, kalau short essay, kita nak decide. Itu susah sikit lah. Susah sikit you bagi markah untuk yang dah berjawab je. Yang short essay tu you kena bagi markah asing lah kat box ni, nanti mungkin ada soalan pendek kan. Ini sesuai dengan ABC lah, senang kalau nak markah. Nanti hang kena ada satu kolom ni untuk markah yang ni pula. Katakan ni 15 markah, untuk jawapan ni ada 15 markah, nanti you kena key in sendirilah. Key in sendiri markah ni berdasarkan jawapan yang dalam box ni. Kan? Lepas tu nanti you total lah daripada sini ke sini. Pakai dalam Excel tahu kan, boleh pindah-pindahkan je. Boleh? Boleh. So macam tu lah roughly idea dia. Simple test lah. So tadi jangan shuffle kan lah ya. Sebab kita nak buat soalan. Sebab soalan ni pun soalan juga dia kata. So far ni mungkin ada cara ni, kita tak pasti. Saya tak jumpa, tak explore ni. First time saya explore untuk share dengan you. So kat sini, dekat sini jangan shuffle lah dekat quizzes ni. Mana yang shuffle tadi? Maybe selector. Ini sekolah correct answer. General. Ini tu orang respon. Dekat ujung. Presentation. Ni. Shuffle question order ni saya off dulu lah. Kan? Nanti. Okay. So kalau sekarang saya nak ajar macam mana nak buat untuk group B.
Katakan ni group A kan. Kan group A kan. Saya nak buat group B kan. Ya. Yeah. Okey, pergi je kat sini. Group B, pergi kat titik 3 ni. Ya. Yeah. Make a copy. So sekarang ni copy saya tanya. Patutnya saya namakan S. Sekarang ni saya namakan rename je lah. Group B. So dekat sini kena rename lagi dalam dia. So saya yang form lama yang ni, group A, form 2 ni kat tepi ni, group B. So tukarlah ni, jadi group B. Nampak tak ni ada group B, ni group A. Group B ni saya tak namakan tadi, saya namakan test group A. Ha. Ni group A, ni group B. Cara dia nak buat lagi satu group, soalan sama. Tekan sini, make a copy. Boleh eh? Boleh? Dekat mana? Ah, copy. Okay, nampak. Ah, okay. Ini nak buat group C pula. Duplicate, make a copy. Ah, group C. Saya rename ni group C. Yang ni buang lah. So, okay. So, ni jadi untuk group C. Rename dalam dia pula. Ah, ni group C. Tadi nama file. Ini nama dalam form. Nama penuh. Bukanlah nombor matrik. Ah, ni question ni patutnya saya gigit lah tadi. Tak ada berkenaan. Saya ingat tadi nak buat nombor kumpulan tu kat tempat lain. Nanti dia nampak dalam Excel. Kalau you buat line-line form, senanglah. Kumpulan, nombor kumpulan dia ada satu table lain. Okay. Tapi you dah buat macam ni tak payah kot. Nombor kumpulan ni. You dah tahu ni group C kan? Ya, yeah, ya. Yeah. Ni tak payahlah kan? Tak payahlah sebab you dah tahu tu dia group C. Nanti dapat Excel lain ni, Excel group A. Ni okay. Excel group A. Ini lah. Nanti bila you buat jawapan lain, nanti you akan nampak yang group C ni respon, nampaklah. Boleh? Boleh. Soalan mungkin sama. Cuma ada satu kaedah dia orang letak timer. Saya tak pandai letak timer tu kat mana. Mana kalau 3 jam, 3 jam. Kalau 2 jam, 2 jam. Tu ada teknik dia dekat dalam video-video tadi kena explore. Tapi so far kat sini tak ada. Ataupun kadang dia orang pakai third party. Ataupun dia orang pakai yang ni. Dia ada dalam Chromebook tu ada controller dia. Dia tak boleh buka lagi selagi tak dapat link. Macam ni dia dah dapat link, dia dah boleh buka lah. Dia ada setting ni macam ni, dia ada features only available to school manager Chrome. Dia boleh lock kat situ. Biasalah dia nak promote barang dia. So ambil Chromebook. Collect email, ni depend lah. Email tak penting, tak penting tak payah masuk lah. Ni satu respon je untuk seorang. Ni you tak boleh jawab lagi sekali tadi. Limit one respon je. Dia nak jawab lagi sekali dah tak boleh. Edit after submit tak boleh. Ni tak boleh. Okay. Saya rasa cukup kot. Boleh buat soalan dah. Boleh apa kan? Saya bagi video. Okay. Terima kasih banyak ya. Sama. Okay. Jadi bidang terjun hari ni. Banyak-banyak lah. Hai. Okay. Nanti Aji hantar pada saya ya. Dia punya. Okay. Boleh stop record ke?